Hamburg cheese. Hai. Hamburg UK. Hai. You Hamburg. Hai. Wagyu Hamburger Set untuk RM38 sahaja di LALAPORT. Wah. 100% Wagyu Beef Hamburger Steak guna Shimomuragyu A5 tahu dan halal certified Wagyu. Kita boleh pilih level kesediaan sama ada well done ke atau tak terpulang kat korang. Kita try Wagyu Hamburger Cheese dia dulu. Gabungan lembut daging Wagyu dengan cheese yang creamy tu memang mantap. Kat sini korang makan fresh. Chef lepas masak terus bagi way. Kita try Gyu Hamburger pula. Wagyu dia lembut dan bila makan dengan telur kuning tu memang ngam. Ada juga UK hamburger. Memang puas gila lah makan Wagyu hamburger dia ni. Pilihan sos dia bagi memang nice bila makan dengan daging ni. Kalau yang nak perasa sikit boleh try dengan sos dia. Ada biasa, manis dan pedas pun ada. Yang suka wasabi tu jangan risau, dia ada sediakan juga. Yang ni rasa macam Gyu hamburger tapi lain sikit. Kalau order set hamburger boleh refill lagi satu nasi dan miso soup guys. Kat sini bukan Wagyu hamburger je tapi ada lagi menu lain untuk korang try tau. Ni Wagyu curry suji. Yang ni Wagyu suji daiku. Memang fresh rasa dia. Ni pula korang kena rasa tau. Inilah natto. Campur pula dengan telur kuning lagi pekat tau. Memang rare rasa dia. Rasa dia memang authentic. Yang suka kimchi tu jangan risau, kat sini pun ada. Kat sini no alcohol, pork free dan Muslim friendly. Wagyu and rice ni vibe ala Jepun geng. Jemput datang. Nak tahu tempat makanan yang best dan sedap? Rugilah tak follow saya.